Okay. Kalau kita ada fungsi macam dalam bentuk ini, f gx, kita ada satu fungsi f, dalam dia ada satu fungsi x lagi, dinamakan gx, dan di luar didarab dengan satu g prime x. Kita boleh katakan ini adalah apa? Integrate fu with respect to u. Okay, where the u is your gx. Look at this example. Ada 4 example. Okay. Macam mana saya nak ni? Firstly, look at the first question. Saya let u equals to 3x minus 2. Sekarang saya nak tukar ini, integrate 3x minus 2 power of 7 with respect to x ni, nak tukar semua ni in terms of u. Okay, in terms of u. So, yang ni saya wakilkan u sebagai 3x tolak 2. Maka kita sudah dapat u. Ini jadikan u kuasa 7. Tapi dx ini dia tak ada, dia kena tukar juga dalam sebutan u. So how can I do that? I just differentiate du dx. Du dx equals to 3. Okay, du dx equals to 3. So dx ini nak ganti in terms of u, kita akan tulislah dx itu sama dengan du bahagi 3. Okay, dx ini sama dengan du bahagi 3. Meaning that dx later on ini bolehlah diwakili, digantikan dengan du over 3. Okay, so sekarang saya akan gantikan whatever yang saya dapat ini in terms of my question. Maksudnya my question originally semua dalam sebutan x kan. Sekarang nak tukar semua jadi sebutan u. So I salin balik soalan. Copy down the question first. Okay, 3x tolak 2 diganti sebagai u. Maka dapat u kuasa 7. Then dx diganti sebagai du over 3. Jangan tulis over 3 kat sini. Over 3 tu boleh letak di luar. Iaitu 1/3. Okay, sebenarnya ini tulis dalam bentuk du over 3 tak proper lah ya. So kalau lah kita nampak ni, kita tulis lah ya du over 3 tu jangan letak kat bawah ni. Okay, letak kat luar ataupun letak di bawah u ni. Okay, so because 1 over 3 is a coefficient, we always can take out and put it outside. Then now, kita sudah dapat satu fungsi yang senang untuk integrate. Dapat 1/3. And then, integrate u power of 7 with respect to u. How do you integrate the u power of 7 with respect to u? Kuasa dia tambah 1 dapat 8. Lepas tu bahagi 8 tambah dengan c. Okay, then kita simplify. Okay, dan u itu adalah kita punya assumption tadi kan. Ada orang tak suka u, dia pakai v pun boleh. Dan kita kena ganti balik u itu in terms of x. U itu adalah 3f tolak 2. Maka kita ganti 3f tolak 2. Okay, lepas tu kuasa 8. Divided by 24 plus. Ini jawapan kita. Okay, this is how the substitution method works. Okay, integrate by substitution. Kita tengok soalan B pula. Soalan B, kita let U sama dengan apa? Soalan B, kita ada integrate 5x plus 2 power of 1 over 3. Okay, ini adalah power of 1 over 3. So, I let U equals to 5x plus 2. Kalau kita let U equals to 5x plus 2, meaning that later on, ini boleh diganti dengan U. Saya dapat U kuasa 1/3. Masalah sekarang ni, dx ini macam mana nak tukar in terms of U, saya cari du dx. Du dx equals to 5. Meaning that later on, dx ini boleh diganti sebagai du over 5. Okay, dan kita ganti masuk. Ini jadi U kuasa 1/3. dx ini diganti sebagai du over 5. Over 5 tu boleh letak di luar. Okay, over 5, meaning that multiply by 1 over 5. Dan sekarang, all in terms of U. Semua sudah jadi dalam sebutan U. Okay, all in terms of U, kita boleh differentiate U power of 1 over 3 with respect to U. Kita dapat 1 over 5, copy down, and then integrate the U power of 1 over 3 with respect to U, kita
akan tambah kuasanya tambah 1, maka dapatlah 4/3 divided by 4/3. And then jangan lupa tambah constant C. Later on, 3 tu bawa ke atas. Dan 4 dengan 5 darab dapat 20. U kuasa 4/3 tambah C. Then later on, U itu perlu diganti balik in terms of X. The U kita adalah 5X tambah 2. So this is our answer. Okay, so kita dapat yang ni. So far boleh faham? Boleh tak kelas? Boleh. Bila kita nampak ada fungsi kan, satu fungsi F kuasa 7 lah. Dalamnya ada satu fungsi X lagi iaitu GX. Kita nampak satu fungsi GX, kuasanya tinggi-tinggi, kita boleh pakai substitution. Okay. Bagi yang ini, C, sekali lagi, I will change this into the form of 1 minus 3x kuasa negatif 4 dx. Okay. Dan sekarang kita akan let U kita sama dengan 1 minus 3x. So if I let U equals to 1 minus 3x later on, ini akan diganti sebagai U. Maka kita dapat U kuasa negatif 4. So now, later on, dx ini pun kena ganti dalam sebutan U. So macam mana kita boleh ganti dalam sebutan du? Kita carilah du dx based on this U equals to 1 minus 3x. Kita cari du dx, kita dapat negatif 3. So later on, dx ini bolehlah kita ganti sebagai du per negatif 3. Okay, dan kita substitute sekarang. Ini ganti sebagai u, jadikan u kuasa negatif 4. Dan dx diganti sebagai du per negatif 3. So negatif 1/3 tu I letak di luar. Okay, negatif 1/3 I letak di luar sini. Then now I integrate. Negatif 1/3 salin balik. Integrate u power of negative 4, meaning that you punya kuasa akan tambah 1, dapatlah negatif 3. Lepas tu bahagi negatif 3 tambah dengan C. Then now you need to simplify your answer. Negatif darab negatif dapat positif. Positif 1/9. Okay, positif 1/9. Lepas tu u itu adalah dekat C. U kuasa 3 plus C. Then later on, U itu perlu diganti balik dalam apa? In terms of X. So you get 1/9. U itu sebenarnya adalah 1 minus 3X. Power of 3. Tambah C. Siap. Okay. Dah siap kita punya soalan. Alright. Look at the D. Question D. The same thing. Question D. I will rewrite my question sebagai 3 tolak dengan X power of negative 1/2 dx. So now I will let my U equals to, assume that the U equals to 3 minus X. Okay, and then cari du dx. Find the du dx dapat negatif 1. So later on, dx kita boleh diganti sebagai negatif du. Okay, so now I substitute. 3 minus X diganti sebagai apa? U. U power of negative 1/2 lah dapat. Okay, dx diganti dalam sebagai negatif du. Negatif tu letak kat luar. After that, I have negative. Differentiate U power of negative 1/2 with respect to U, meaning that kuasa dia tambah 1. Maka dapatlah U kuasa setengah over setengah. Tambah C. Lepas tu simplify. 2 tu boleh bawa ke atas. U itu boleh diganti balik sebagai 3 tolak X. Okay, kuasa setengah. And then ada negatif kan? Ada negatif. Okay, ada negatif ya. Tambah dengan C. Or you may write your answer in this form. Negative 2 multiplied by square root of 3 minus X. Because 1/2 ni, kuasa 1/2 tu mewakili square root. Okay, tambah C. This is your answer.
Untuk D. Okay, let's look at the question 7. Okay, example 7. Sekali lagi, bagi soalan yang macam tu, bila kita kata nak, cikgu nak kembangkan, kuasa 5 kat sini lah, nak kembang tu something is not that wise. Nak kembang ni sangat panjang. So, kita pakai substitution. Again, I will let my u equals to x square minus 3. And then du dx, cari du dx. Macam mana pun kena cari du dx. Sebab dx ini perlu diganti dalam sebutan du. Okay. So kita dah cari du dx dapat 2x. So what can we see is dx ini, okay, sini ada x tau. Sini ada x. Combine dengan dx ini. X dengan dx ini. You bawa dx ke atas. Dapat du over 2. dx ini join dengan x ini dapat x dx. Lepas tu 2 tu bawa ke bawah dapat du over 2. Maksudnya x sekali dengan dx ini dapat digantikan sebagai du over 2. So sekarang saya akan ganti. Ya, ganti. Integrate x square minus 3 diganti sebagai u. Maka dapat u kuasa 5. Okay. And then x dx itu diganti sebagai apa? X dx diganti sebagai du over 2. So, du over 2 itu saya letak kat luar. Then after that, kita sudah dapat satu bentuk di mana very easy for us to integrate. 1/2 itu sebagai coefficient salin balik. And then integrate the u power of 5 with respect to u, we got the u power of 6 over 6 plus c. Maka dapatlah u power of 6 over 12 plus c. Dapatlah u power of 6 tu kena ganti balik u itu in terms of x. Kita dapat x square tolak 3 power of 6 over 12 plus c. Maka itu jawapan kita. Okay, kita telah integrate by using substitution. Okay. Look at the question B. Question B sekali lagi, dia ada 9 tolak 2x square. So, kalau kita let u equals to 9 minus 2x square, bila kita differentiate, kita dapat negative 4x kan? So, here, x dengan dx ini, macam case A tu, macam similar to the question A, kita dapat ganti x dx itu in terms of u. Okay, let's see. I let u equals to 9 minus 2x square. Alright, and then du dx, I got it negative 4x. So, sekarang I nampak x combine dengan dx ini. X combine dengan dx ini, later on, I boleh ganti sebagai du per negative 4. Okay, daripada statement ini, I combine x dengan dx, bubur di satu belah, and then negative 4 pindah ke sebelah satu lagi, I dapat du over negative 4. So here I can say that integrate x dx itu diganti sebagai du over negative 4. Negative 4 itu saya boleh letak kat luar ya. I boleh letak kat luar negative 1 over 4. Okay. And then square root of 9 minus 2x square kita ganti sebagai u power of 1 over 2. Square root kan? Power of 1 over 2. So now sekarang all our question, our expression, all in terms of u. Maka kita boleh mula integrate sekarang. Selagi belum semua jadi u, tak boleh integrate lagi. You mesti tukar semua ni. Asalnya in terms of x. Sekarang kena tukar semua dalam sebutan u. Baru kita boleh integrate. Okay. So negative 1 over 4 as a coefficient. Just copy down. Integrate u power of 1 over 2 kita dapat 3/2 sebab tambah dengan 2/2. Tambah 1 lah. Tambah 2/2 dapat 3/2 bahagi 3/2 tambah constant c. Then the 2 boleh join dengan ini. Okay. Kita dapat apa? Negative. U itu ganti balik sebagai 9 minus 2x square. Power of 3 over 2.
Okay, divided by 2 tu bawa ke atas, 2 ini bawa ke atas, per 12 tambah dengan C. So what can I see here? 2 and 12 boleh kita simplify lagi, iaitu potong ini dapat 6. Okay, so kita boleh layan simplify answer kita until the simplest form. We got negative 9 minus 2x squared, power of 3 over 2 divided by 6 plus. Okay, ini jawapan kita. Alright, this is our answer. Example 8 ni, okay, tengok. Yang you balik, you boleh tengok lah. Example 6, 7 and 8 are all different. Walaupun pakai substitution, tapi bentuk soalan dia lain-lain. You see ya, kalaulah sekarang saya let U equals to X, okay, equals to X minus 2, du dx dapat 1. Okay, maka du diganti sebagai dx terus. Tapi macam mana kita settle X ini? Macam mana kita boleh tukarkan X ini in terms of U daripada sini? U equals to X plus 2, maka X equals to U equals to X minus 2, maka X equals to U plus 2. Kita akan ganti X ini sebagai U tambah 2. Dan X tolak 2 itu akan diganti sebagai U. Dan dx itu akan diganti sebagai du. Maka all in terms of U sudah. Kalau you ganti X itu sebagai U plus 2, and D substitute as a U, and dx substituted as a du, maka you already successfully change everything in terms of U. Alright, so I will put this as a U plus 2. And then this one become a U kuasa apa? Kuasa setengah sebab punca kuasa. Ya, punca kuasa adalah kuasa setengah. And then dx itu diganti sebagai du. Why do I say so? Because here I got it, du equals to dx. Then now kita boleh start to integrate. Okay, kita boleh integrate. Okay, kita boleh darab masuk. Darab ini masuk. Asalnya kita tak boleh darab masuk sebab ini kuasa setengah. Sekarang kuasa setengah tu menjadi single term. Maka kita boleh darab masuk. U power of 1 over 2 multiply by U. Kita belum integrate lagi, nampak tak? I haven't start to integrate. My sign of integral still will be there. So U 1 over 2 multiply by U, you get a U power of 3 over 2. Tambah dengan 2 multiply by U power of 1 over 2, you get a 2 U power of 1 over 2. So now I got a form. Okay, satu bentuk yang senang untuk saya integrate. So now I'm going to start to integrate. I got my U power of 3 over 2 tambah 1. Tambah 1 tambah 2 per 2 lah ya. Dapat 5 per 2. Over 5 over 2. Plus 2. U itu kuasa dia tolak tambah 1. Dapat 3 per 2. And then divided by 3 over 2 plus C. Continue by simplify your answer. You got the 2. U power of 5 over 2 divided by 5 plus 2 tu bawa ke atas combine dengan ni dapat 4. 4U power of 3 over 2 divided by 3 plus. But this is not yet your answer. You need to change the U in terms of X balik. U itu adalah X minus 2. So tukar jadi X minus 2. Tambah dengan 4. U ganti sebagai X minus 2 divided by 3 plus. Baru itu jawapan kita. Okay, so balik you pergi compare. You compare soalan 6, 7, 8. Walaupun ketiga-tiga tu kita pakai substitution method. Tapi bentuk soalan dia lain. Okay, bentuk soalan dia lain. Tengok soalan seterusnya B. Okay, soalan B. Tengok, ini dalam linear, di kat luar pun linear. Dalam linear, kat luar pun linear. Ya, example 7 tak. Example 7 itu dalam kurungan itu adalah quadratic. Kat luar itu adalah linear. Okay, so you compare. Apa bezanya ya, 3 example yang kita tunjuk tadi. Okay,
So bagi soalan ini, I will rewrite my question. Rewrite my question as x multiplied by 2 plus x power of negative 1 over 2 dx. So now I want to change everything in terms of u. Saya gantikan u sebagai 2 plus x. Okay, gantikan ini sebagai u dan du dx. Du dx dapat 1. Meaning that later on du akan dx itu akan diganti in terms of du. Just du sahaja. Maka ini telah kita boleh ganti sebagai du. Okay, I pakai warna lain to show you. This one you can substitute as a u. This one you can substitute as a du. But how can I substitute the x in terms of u? I will I will write x in terms of u. X will be equivalent to u minus 2. X is equals to x u minus 2. Meaning that x ini boleh diganti sebagai u tolak 2. Okay, setelah kita decide x boleh diganti sebagai u tolak 2, that means everything can be changed in terms of u. So now I can start to convert everything in terms of u. I have a u minus 2 multiplied by u power of negative 1 over 2 and the x substitute as a du. Then later on, I boleh kembang, expand. U ganti u multiplied by u power of negative 1 over 2, you dapat apa? You dapat kuasa ditambah, dapat u kuasa setengah. Tolak dengan 2 darab dengan u power of negative 1 over 2, you got negative 2 u power of negative 1 over 2. Okay, du. Lepas tu kita boleh mula integrate sekarang. Ya, kita boleh mula integrate dengan kuasanya tambah 1 dapat 3/2 over 3 over 2. Tolak dengan 2 tambah 1 maka dapat u power of 1 over 2 over 1 over 2 plus. And then kita simplify. Dapat 2 u power of 3 over 2 over 3. Tolak dengan 4 u kuasa setengah tambah dengan c. This is not yet your final answer. You might need to change the u in terms of x balik. Ganti u sebagai 2 plus x. You got the 2 plus x power of 3 over 2 over 3. Minus 4. 2 plus x power of 1 over 2 plus c. Baru itu sebagai jawapan akhir kita. All must be in terms of x balik. Okay ya? So far boleh faham? Boleh. Boleh, Okay. madam. Okay, good. Alright, so we stop here. Kita punya lesson kita stop kat sini lah nak. Aina, are you here, Aina?